Okey, Assalamualaikum semua. Selamat kembali ke channel MZVlog. Okey, untuk hari ni saya akan buat satu lagi unboxing. Alright. Ini dia. Okey. Apa barang dalam ni? Jom kita buka dulu. Alright. Okay, ni dia dah bagi instruction. Okay, untuk barang yang saya beli ni. Oh, terbaik. Ya, ini dia. Real signal yang saya order dari Shopee. Okay, saya bagi instruction lagi. Terbaik seller ni, terbaik. So, tanpa kita buang masa lagi, jom kita pergi pasang. Okay, so bagi kita cover, kita akan buka cover set ni. Kita akan okay, tadi saya try untuk pasang signal dan belum ketatkan lagi. Saya nak test, tapi bila on dia ada bunyi macam short. So saya rasa relay. Jadi saya akan pasang dan saya akan tukar relay sekali. Kita tengok macam mana.
buat pemasangan ni dah tukar delay mode cun. Depan pun sekali cun. Saya dah tengok hasil dah.